Assalamualaikum dan selamat datang kepada guru-guru dan rakan-rakan sekalian. Saya Muhammad Isn bin Muhammad Kain. Nama saya Ahmad Koljokrem bin Muhammad. Nama saya Muhammad Zikor bin Muhammad. Kami dari kumpulan Yang Tiger ingin bertangkap projek sains bertajuk mini lift yang menggunakan mesin ringkas seperti gear, takal, skru, roda ganda. Tujuan kami menjalankan projek ini adalah untuk memahami cara sistem yang berfungsi menggunakan prinsip mekanika. Kami juga ingin mengaplikasikan konsep gear dan takal dalam projek mudah yang boleh dinaikkan pada masa. Antara bahan-bahan yang kami pakai dalam projek ini ialah gear untuk menghasilkan gerakan putaran, takal untuk menarik dan menurunkan kotak lift, skru untuk mengikat dan menyambung komponen, lidi dan strap menjadi poros bagi gear dan takal, tali untuk sistem angkat, kotak kecil sebagai kabin lift, karton untuk rangka utama. Langkah-langkah pembinaan projek ini adalah seperti berikut. Pertama, kami melakar reka bentuk awal. Kemudian, kami membina struktur rangka daripada cardboard. Ketiga, kami pasang gear dan lidi sebagai sistem pemutar. Keempat, takal dipasang di bahagian atas. Kelima, tali diikat pada kotak dan disambung ke takal. Akhir sekali, kami menguji pergerakan lift supaya bergerak dengan lancar. Projek mini lift ini berfungsi secara manual. Apabila gear diputarkan, lidi yang bersambung kepada gear akan memutarkan takal. Tali yang diikat pada kotak lift akan bergerak menyebabkan lift naik atau turun bergantung pada arah putaran gear.
daripada projek ini. Kami belajar bagaimana dia ledakan berfungsi dalam sistem sebenar. Kami juga belajar tentang pentingnya bekerjasama dan ketelitian semasa membuat model mekanikal. Kebaikannya adalah boleh dibina menggunakan bahan terpakai atau murah seperti kotak, kecil, tali dan akar. Memperlihatkan bagaimana tenaga elektrik pada tenaga antara cabaran yang kami hadapi rambut ini ialah yang longgar, tali yang terputus dan memastikan lift bergerak dengan secara berseimbang. Kami menyelesaikan masalah ini dengan menyelesaikan masalah ini dengan memperkuat sambungan gear dan menggunakan tali yang lebih kuat. Caranya bernama baikai. Guna bahan seperti kayu ringan, akrilik atau logam lembut untuk pertahanan. Guna takal dan tali yang licin dan tahan besar untuk gerakan yang lebih lancar. Kesimpulannya, projek mini lift ini menunjuk bahawa sistem lift boleh dibina menggunakan prinsip asas fisik. Dengan kreativiti dan pemahaman mekanikal, kita boleh cipta alat mudah tanpa menggunakan elektrik. Sekian sahaja pembatangan daripada kami. Kami ucapkan terima kasih atas perhatian semua. Sekian, terima kasih.